Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua hadirin yang hadir pada hari ini. Kami dari pihak Asas Sistem UMT ingin mengalu-alukan semua yang hadir, terutama sekali bagi pelajar-pelajar yang akan menduduki SPM pada tidak lama lagi. Jadi terlebih dahulu, izinkan saya untuk perkenalkan diri. Nama saya Muhammad Syahrul Nizam Muhammad Hanafi. Saya selaku panel untuk program pada hari ini. Dan saya juga merupakan bekas pelajar SPM pada tahun 2020, yang mana saya meskipun merupakan pelajar SPM 2020 tapi saya menduduki SPM pada tahun 2021. Dan juga selain itu, saya ingin memperkenalkan dua orang panel yang hadir pada hari ini, iaitu saudara Aiman Faris dan juga Muhammad Salihin. Jadi sila perkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aiman Faris bin Syahrul Azmat. Seperti yang Syahrul Nizam cakap tadi, saya merupakan lepasan SPM 2020 tapi mengambil SPM pada 2021. Saya juga merupakan ex-semua sampai itu. Itu saja. Okay, hai dan assalamualaikum. Nama Muhammad Salihin Abdul Rahim. Saya juga seperti mereka berdua, satu saudara tu batch SPM 2020 tapi mengambil SPM pada 2021. Dan saya dahulu bersekolah di Matab Mahmud Al-Ustaz, Kedah Darul Aman. Itu saja. Jadi untuk pengetahuan adik-adik sekalian, yang seperti mana adik-adik mungkin telah ketahui, subjek fizik merupakan salah satu daripada subjek sains dalam jurusan sains tulen bagi mana-mana pelajar yang mengambil jurusan sains tulen, termasuk sekali dengan subjek kimia dengan subjek biologi. Dan setengah orang bagi tahu yang subjek fizik ni merupakan antara subjek killer dalam SPM. Dan bagi saya, ianya boleh katakan betul dan juga boleh katakan tidak kerana pelbagai sebab. Jadi sebelum saya meneruskan pada agenda seterusnya, saya ingin bertanya pendapat bagi dua orang panel. Bagaimana pendapat anda semua? Adakah betul yang subjek fizik ni susah pada masa SPM masa tingkatan 4 dan 5 dahulu? Jadi macam mana? Pada pendapat saya, subjek fizik ni dia tak boleh cakap susah juga dan tak boleh juga cakap senang. Dia depends pada kau macam mana kau faham subjek fizik ni. Lagi banyak kau relate dengan kehidupan, kau terasa fizik ni sebenarnya senang ke? Bagi saya lah. Apa pula pendapat Solihin? Macam mana dengan Solihin? Maksudnya subjek fizik ni susah ke senang masa SPM? Bagi saya, test SPM dulu dia berdasarkan mentaliti seorang lah. Macam saudara Aiman Faris cakap tadi, kalau korang semua dapat relate dengan kehidupan sebenar, benda tu akan jadi, dia macam jadi minat lah, minat. So saya dulu minat fizik sebab dia boleh relate dengan kehidupan. So ya, dia memang tarik minat saya. Dan saya test SPM dulu adalah rasa susah sikit, tapi bila ada rasa minat tu, dia akan jadi senang. Itu je. Dan saya ingin tambah, betul kata dua orang panel tadi, subjek fizik ni boleh jadi senang dan boleh jadi susah. Dan bagi saya, kalau dibandingkan dengan subjek-subjek sains yang lain seperti kimia dan biologi, subjek fizik boleh dikatakan antara subjek yang paling senang untuk kita belajar kerana selain daripada kita buat latihan dan baca buku teks, kita juga boleh tengok kehidupan seharian kita kerana banyak perkara yang berlaku dalam kehidupan seharian kita boleh dikaitkan dengan konsep-konsep fizik. Sebagai contoh, prinsip Archimedes, yang mana sebagaimana adik-adik mungkin telah belajar dalam daya apungan bagi sesuatu objek yang berada di atas benda. Jadi
Jadi kalau adik-adik perasan, sebagai contoh kalau adik-adik naik keyboard, adik-adik boleh tengok kenapa dia naik. So dari situ adik-adik boleh memperkenalkan subjek yang paling menyeronokkan lah, sebab kita boleh kaitkan banyak perkara dalam kehidupan kita dengan apa yang kita belajar. Jadi dalam masa yang sama, adik-adik mungkin tidak perlu menghafal setiap konsep fizik yang adik-adik belajar. Sebaliknya adik-adik cuba fahamkan dan cuba kaitkan dengan kehidupan seharian. InsyaAllah adik-adik boleh skor dengan fizik dengan baik sebab disebabkan oleh berkaitan tersebut. Jadi seterusnya saya ingin bertanyakan kepada dua orang panel. Saya ingin mengajukan soalan ini kepada saudara Solihin. Betul ke yang orang kata yang kalau orang yang pandai matematik ni dia boleh skor fizik? Macam mana? Okay, terima kasih kepada saudara Solihin. Okay, orang yang pandai matematik ini dia akan apa macam boleh skor fizik lah. Okay, bagi saya ada betul ada salahnya. Okay, pada pendapat saya, bila pengalaman, pada pengalaman saya lah, sebab fizik ni bila saya jawab, saya rasa macam kita perlukan banyak banyak mengingat konsep daripada mengingat formula-formula matematik ni. Sebab okay, contoh soalan objektif. Okay, soalan objektif dia banyak bermain dengan konsep. Okay, bagi saya kalau kita dapat kuasai konsep tu, formula yang berkaitan konsep tu pun kita dapat kuasai. Macam contoh Pascal yang kata pressure 1 sama pressure 2 apa kan. Okay, so bila kita dapat faham konsep tu, bila pressure tu sama, so kita dapat masukkan formula tu. P equals to F over A n. So bila kita tahu konsep sesuatu tu, so automatik dalam formula matematik tu kita akan ingat ataupun kita akan faham benda tu. So bagi saya tak semestinya orang pandai matematik ni dia boleh skor fizik kalau dia tak faham konsep tu betul-betul. Untuk dan formula tu kita boleh sekolah dalam fizik, kita boleh jawab dengan senang. Okay. Seterusnya kepada saudara Aiman Faris. Jadi macam mana dengan cara Aiman Faris ingat semua formula? Ingat juga lah formula ni. Jadi macam mana Aiman ingat formula-formula semua? Bagi saya bukan jenis orang yang mengingat. Jadi saya akan faham macam mana formula itu terhasil melalui konsep dia. Macam yang saudara Solihin sebut tadi, kita kena faham konsep itu tersebut baru boleh kita tahu formula itu. Jadi bagi saya tak perlu pun hafal, just kita tahu basic konsep dia daripada satu formula, nanti kita boleh derive kepada formula-formula lain. Jadi kat situ kita akan rasa sikit je sebenarnya formula yang ada dalam fizik ni. Itu bagi pendapat saya. Jadi saya ingin tambah sedikit. Bagi saya, semasa saya tingkatan 4 dan 5 dulu, cara saya untuk ingat pelbagai formula dalam fizik ni adalah dengan buat banyak latihan lah. Sebab fizik kan, bagi soalan-soalan yang berkaitan dengan pengiraan, ia banyak berdekat formula-formula yang kita belajar. Jadi bila kita banyak buat latihan-latihan pengiraan tersebut, secara tidak langsung kita dapat ingat semua formula yang kita belajar. Sebagai contoh, formula momentum iaitu M darab dengan laju, yang mana daripada formula tersebut, jika kita buat banyak latihan-latihan berkaitan dengan momentum, maka secara tidak langsung kita boleh ingat tentang formula tersebut. Ataupun formula-formula seperti cara untuk mengira tenaga haba seperti Q sama dengan MC theta. Jadi daripada formula tersebut, kita cuba ingat C tu apa, M tu apa dan theta tu apa. Dan daripada situ bila kita buat banyak contoh-contoh soalan, kita akan ingat sendiri. Jadi tak perlu macam nak hafal satu-satu formula.
Dan lagipun tambahan pula, sebagaimana adik-adik mungkin telah ketahui, kertas soalan fizik akan disediakan pelbagai formula di halaman pertama atau halaman kedua di sebelum soalan tersebut. So adik-adik mungkin tidak mampu untuk menghafal semua formula-formula tersebut. Jadi boleh gunakan formula yang telah disediakan oleh kertas soalan tersebut. Cuma kena pastikanlah yang adik tahu macam mana nak gunakan formula tu. Kalau macam kenal saja tapi tak tahu nak guna, susah juga sebab nanti nak jawab soalan takut kita salah guna formula, jadi hilang markah juga. Jadi saya nak tanya untuk dua orang panel seterusnya, soalan iaitu bagaimana saudara-saudara sekalian yang boleh mengulang kaji subjek fizik ni jika dibandingkan dengan subjek sains yang lain seperti biologi dengan kimia, subjek-subjek tersebut banyak menggunakan nota kerana nota-nota tersebut berkaitan dengan fakta-fakta yang perlu diingat dan dihafal. Selain daripada itu, bagi fizik, bagaimana panel-panel membuat nota pada masa tingkatan 4 dan 5 dahulu? Boleh tak cuba kongsikan? Bagi saya, bagaimana saya study untuk fizik pada saya time saya form 4 dan form 5. First sekali, awal-awal tu saya dapat rasa yang saya ni lemah menghafal, bukan macam lemah, saya ni malas menghafal. Nak tak nak saya akan untuk setiap bab saya akan tulis definition untuk setiap bab lah. Macam contoh bab 1 definition dia ada apa-apa. Okay, untuk bab 2 definition apa-apa. Sebab yang kita tahu, seperti yang kita tahu, kertas 2 ni dia ada soalan berkaitan dengan definition lah. Pasal definition lah. So, cikgu saya cakap dulu, definition ni kalau dia tak tulis sebiji-sebiji macam definition dalam buku teks, akan hilang markah walaupun salah sikit je. So, nak tak nak saya salin definition tu dan saya akan, saya tak menghafal pun, saya just baca ataupun bila saya buat latihan, saya akan rujuk balik nota saya tu. Sebab bila kita nak cari definition dalam buku teks ni, dia merata tempat. So dia akan susah nak cari. So akan buang masa kat situ. So dengan buat nota definition ni, dia akan ringkaskan sikit lah waktu untuk kita revise balik definition time kita buat latihan. Okay, second, untuk formulas, saya buat sama macam definition. Untuk formula saya tak salin semua lah. Maksudnya yang ada dalam, yang melekat dalam kepala otak saya, saya tak tulis. Tapi kalau yang macam panjang-panjang, yang complicated sikit, yang tu saya akan tulis dalam kertas ke apa, dan saya akan simpan kertas tu. Dan bila saya macam confused nak, contoh saya buat latihan, saya confused nak guna formula mana, saya akan rujuk balik saya punya formula tu. So bagi saya yang tu cara yang, bagi saya cara tu yang senang lah. Tapi bagi adik-adik yang lain yang nak duduk SPM ni, kalau boleh, sebab kita je tahu diri kita sendiri, kemampuan diri kita. So adik-adik, kalau boleh, kalau adik-adik dah selesa dengan cara study adik-adik, macam contoh, contoh lah, nak study seorang-seorang, tak nak study kumpulan, group apa kan. Okay, so yang tu terpulang lah. Dia, kita tak boleh nak tiru orang. Kalau kita tiru orang ni, macam contoh kita tiru orang lain, tapi kita sendiri tak selesa. Salah, yang drop markah siapa? Dia orang ke kita? So markah kita juga yang kekurang. Okay, so ikut keselesaan adik-adik semua. Yang mana lagi baik, adik-adik tentukan. Yang tu je. Bagi saya pula, saya setuju dengan semua poin saudara panel solution tadi. Tapi saya nak tambah cara saya study dulu. Macam yang adik-adik semua uat, ada banyak subjek lain yang adik-adik kena mahfaz seperti pendidikan Islam, biologi. So dulu saya banyaklah benda nak kena hafal. Jadi saya ambil inisiatif lain untuk cari study fizik ni untuk tidak menghafal. Contohnya macam tadi, first kalau saya buat nota tu, macam soalan fizik juga, saya
pilih definition bagai tu. Lepas tu saya akan tulis formula yang berkaitan dengan topik tu. Lepas tu sebelah tu saya akan lukis natural phenomena yang berlaku kat kehidupan seharian. Lepas tu nanti saya akan relate formula tu dengan natural phenomena tu. Macam tu lah. Sebab kat situ nanti kita lagi senang faham dan senang ingat. Sebab natural phenomena ni kan berlaku setiap hari kat kita. So dari situ dia secara tak langsung akan kita senang nak ingat tanpa mahfal. Sebab kita dapat melihat benda tu setiap hari. Sebab kalau adik-adik semua aware, memori kita ni bukan macam komputer. Dia ada tempat dia simpan bagai tu. Memori kita ni diingat berdasarkan kekerapan kita melihat benda tu. Lagi banyak kita tengok benda tu, lagi banyak kita ingat. Lagi banyak kita buat benda tu, lagi banyak kita ingat benda tu. Macam tu lah. So instead of menghafal, nak kena ingat dalam otak, nanti stres, ada banyak lagi benda yang kita ingat. Kita cuba kaitkan dengan natural phenomena yang berlaku kat dalam kehidupan seharian kita. So kat situ dapat membantu kita study lebih seronok dalam fizik. Okay, itu saja dari saya. Okay, terima kasih kepada dua orang panel. Jadi saya setuju dengan pendapat dua orang panel. Fizik ni mungkin agak berbeza sikit dengan subjek lain kerana kalau dibandingkan bagi saya, saya ingat subjek biologi ni subjek yang paling banyak menghafal tapi kurang mengira. Subjek kimia ni dia boleh katakan seimbang sebab ada dua, banyak ada banyak menghafal, banyak juga mengira. Tapi subjek fizik ni mungkin yang mengingat tu sikit je tapi banyak yang kita kena mengira. Jadi betul, kalau ikutkan nota pun penting sebab fizik ni ada konsep-konsep fizik yang mungkin kita rasa macam susah nak faham, susah nak ingat. Jadi sebaiknya kita buat nota. Ataupun kalau adik-adik mampu, adik-adik cuba beli buku-buku rujukan fizik ataupun pinjam dekat pustaka, sama ada di pustaka awam ataupun pustaka di sekolah adik-adik masing-masing. Jadi seterusnya, marilah kita balik ke agenda seterusnya, iaitu ingin saya kongsikan tentang tips-tips untuk menjawab kertas soalan fizik. Jadi pertama, saya ingin jemput panel-panel untuk menerangkan bagaimana cara untuk menjawab kertas satu fizik. Jadi silakan. Okey, terima kasih Saudara Syahrul Nizam. Okey, antara tips-tips untuk menjawab kertas satu ni, sebab kertas satu ni je ABCD lah. So ada chance, orang kata ada chance lagi lah untuk dapat betul tu bandingkan kertas dua kan. Walaupun kita tak study banyak. So antara tips saya untuk kertas satu ni adalah just ingat balik konsep yang kita belajar. Okay. Okay, so contoh soalan pertama ni yang kita nampak kat slide ni. Okay. Soalan pertama ni dia pasal orang baling bola ke bawah dan orang baling bola tu ke atas, lepas tu dia turun ke bawah. Okay, so antara konsep-konsep yang adik-adik perlu tahu adalah, okay, first kali adik-adik kena bawa keluar maklumat. Bawa keluar maklumat daripada soalan tu. Okay, tapi tengok macam soalan ni tak ada maklumat kan. Sebab tu saya kata kita kena ingat konsep. Okay, so bila konsep kat sini, okay, ingat satu je kepada otak. Bila bola tu turun ke bawah, bila initial velocity, iaitu atau senang u mesti equals to zero. Okay, bila bola tu jatuh ke bawah, u mesti equals to zero. Itu konsep yang pertama. Sebab tu kata bila kita tengok soalan, ish, tak ada apa ni, tak ada maklumat apa nak buat keluar ni. Okay, tapi sebenarnya ada maklumat tersembunyi dalam tu. Okay, so maklumat pertama u equals to zero. Okay, apa maklumat maklumat kedua yang kita dapat dalam soalan ni? Okay, kalau tengok jawapan tu, dia berkaitan dengan hal laju. Okay, hal laju tu kita dah dapat dah, u equals to zero. Okay, acceleration. Kalau adik-adik belajar, dia ikut cikgu masing-masing. Dengar,
dia cikgu kata acceleration for gravity ni -10 atau ada cikgu-cikgu kata -9.81. Itu saya kata kat sini gravity, acceleration gravity dia -10. Okay, so kita dah dapat dah dua tu, U dengan G lah, G. Okay. Okay, so kita tengok kat bila maklumat lebih, tapi seeloknya kita tengok yang kita perlu je. Sebab ada banyak lagi soalan-soalan yang memerlukan pengiraan yang akan mengambil masa yang banyak. Okay, so just ambil masa yang kita tengok jawapan. Okay, konsep first yang kita, konsep yang kita put acceleration of gravity dia aktif 10. Okay, so bila kita tengok jawapan tu, bila kita ingat, oh, acceleration of gravity ni dia still constant, dia takkan berubah. So C dengan D tu dah orang kata apa, auto tak peak lah. Dengan B je. So bila A dengan B ni, U kita tadi 0. Bila U 0, dia jadi kepada halaju. Takkan makin berkurang. Kan? Sebab U halaju kita dah 0. Nak berkurang, nak ke mana lagi kan? Okay. Kat sini yang ramai macam apa, mistake lah orang kata. Bila 0, bila kata halaju berkurang, dia jadi negatif. Negatif 1, negatif 2. Sini ramai orang silap. Sebab apa? Sebab kita tahu halaju ni adalah kuantiti ni kan, yang ada magnitude dengan ada direction. Okay, so negatif kat sini bukan maksud dia halaju dia berkurang. Tapi negatif kat sini maksud dia dia berubah direction. Maksudnya berubah kedudukan. Maksudnya bila bola tu ke atas, dia positif. Bila bola tu ke bawah, halaju dia bertambah juga. Tapi dalam keadaan terbalik. So macam tu. Orang ramai silap kat situ. Okay, so sebab tu kat sini kita pilih jawapan dia A. Sebab bila halaju dia awal dia U, U equals to 0. So bila ada pecutan, dia mesti akan bertambah. Okay, pecutan gam. Bila kita tengok, so itu maksudnya acceleration constant, dia akan, halaju dia akan bertambah. Okay, itu untuk soalan satu. Saya serahkan kepada saudara Aiman Faris untuk terangkan soalan seterusnya. Jadi sebelum soalan kita berubah ke soalan dua, saya ingin kongsikan sedikit tips yang saya selalu guna bila saya jawab soalan objektif. Yang pertama, bila kita tengok soalan yang macam ABCD ni kan, kita tengok yang mana jawapan yang macam ada yang tak logik sekali lah. Kalau contoh kita tengok A tu macam salah, jadi kita potong siap-siap A. Ataupun B pun rasa macam tak apa tepat, kita potong je. Tapi C ni rasa macam nak kata betul tak pasti juga, tapi nak kata salah pun tak juga. Jadi kita biarkan dulu. Lepas tu D kita rasa macam tepat sekali, jadi kita ambil D. Jadi C tu nanti lepas habis soalan, kalau dah kita dah ada masa lagi, cuba kita semak balik soalan tu supaya kita boleh buat pilihan yang tepat lah. Sebab nanti kita pastikan yang pilihan yang kita buat tu biar ada sikit je. Tak adalah kata ada 4 soal pilihan ni, jadi macam takut-takut kita salah pilih sebab ada 4 pilihan. Jadi cuba kita minimiskan bilangan pilihan yang kita akan buat nanti. Jadi itu saja. Jadi saya jemput saudara Aiman untuk datang ke soalan dulu, soalan seterusnya. Okay, untuk soalan seterusnya ni, first tu macam biasa kita baca soalan tu dulu. Apakah roket tersebut memerlukan bahan bakar yang banyak untuk dilancarkan? Kalau ikut cara saya macam Nizam kat, saya akan potong dulu soalan, kenyataan yang tak berkaitan dengan soalan ni. Okay, kita baca dulu daripada A.
air to produce less centripetal force. Memang confirm-confirm salah. Memang tak ada kaitan pun dengan roket nak naik atas tu. So kita baca yang B pula. Letak MB dia kata to produce high velocity to move further. Dia macam korang rasa macam dia boleh jadi betul, boleh jadi salah. Tapi dia nak naik atas sebenarnya. Dia macam too generally, terlalu umum dia punya kenyataan. So kita hold dulu yang B dia. So kita tengok C pula. To overcome the bigger mass of the rocket. Pun sama. Dia boleh jadi betul, dia boleh jadi salah. Dia terlalu umum. Sedangkan kalau biasa kalau soalan macam ni, dia jawapan yang betul dia mesti spesifik. Dekat tu, kita hold dulu yang C tu. Kita tengok D. To produce high thrust that enable the rocket to achieve escape velocity. Kat situ korang dah boleh tengok dah, mana yang jawapan yang betul-betul spesifik, yang betul-betul yang menerangkan high thrust. Thrust ni macam korang tahu dia untuk achieve escape velocity. Escape velocity ni seperti yang korang tahu, velocity untuk lepas daripada atmosfera. So jawapan kat sini terang-terang je. Satu lagi tips, kalau korang jumpa soalan yang macam ni, jangan ambil masa terlalu lama kat soalan yang macam ni. Sebab dia tak ada calculation pun. So takut drag masa korang. Takut korang nanti tak sempat nak buat soalan calculation yang lain. So kalau boleh soalan yang dia bagi penyataan macam ni, korang terus buat laju-laju. Yang mana tak berkaitan ni, korang terus pangkal. Tak tepi. Lepas tu terus cari yang betul-betul jawapan yang spesifik, yang menerangkan tentang gambar yang diberikan dengan soalan yang diberikan lah. Terus cari. Lepas tu terus cepat-cepat. Kalau tak yakin pun bulat je dulu. Sebab takut nanti ada banyak lagi soalan calculation. Itu je daripada saya. Kita terus ke soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya. Okay. Okay, so untuk soalan seterusnya. Okay, macam saudara Aiman Faris katakan tadi, kita kena minimiskan pilihan jawapan kita. So, kita ada kita nak serabut kepala untuk fikir yang mana satu betul, yang mana satu salah kan. Okay, so kita tengok soalan seterusnya. Okay, kalau adik-adik bacalah soalan ni kan. Soalan ni pun lebih kurang macam soalan kat atas. Okay. Dia macam soalan ni konsep lah, konsep tak ada kepingiraan, tak ada apa kan. Okay, so jangan ambil terlalu banyak masa kat sini. Okay, kita tengok. Okay, kita try minimiskan. Kita try minimize kita punya jawapan ni ya. Okay, yang pertama A tu. Kalau ikut logik lah, kalau ikut logik, mesti ada fikir bila air ni sudah habis mesti air tersejat kan. Okay, tu bila fikir logik, tapi bila konsep fizik dia lain. Yang tu okay, kalau korang macam, kalau dia adik semua pening, ni betul ke tak eh? Nak pangkah ke tak soalan jawapan ni. Okay, just hold dulu. Okay, kita tengok jawapan seterusnya. Keseimbangan terma tercapai apabila suhu enjin lebih tinggi bersuai air. Yang ni memang ataupun automatik salah lah. Sebab dia tak ada kena-mengena. Tiba-tiba suhu lagi tinggi kan. Dia tak ada ni suhu. Okay, so yang ketiga. Okay, untuk jawapan C dengan D ni, dia lebih kurang sama. Okay, dia lebih kurang sama sebab dia berkait dengan suhu dengan tenaga haba. Dia ubah suhu dengan tenaga haba je.
Yang lain rasanya semua sama. Ha, yang lain sama. Dia ubah suhu dengan tenaga haba. Okay. Okay. Sebab tu saya ada peringat tadi. Just yang ni definition kesetimbangan terma. Ni definition. So adik-adik ni, adik-adik salin orang kata apa, bawa keluar definition tu daripada buku teks dan adik-adik tulis kat nota. Adik-adik akan mudah ingat sebab dia akan orang kata apa, bila kita baca study dengan buku teks, dia akan ni lah, dia akan bercampur aduk, tak tahu definition mana, yang ni apa, yang ni formula ke, yang ni apa kan. So bila kita buat keluar definition, inilah kita punya orang kata apa, kelebihan mengeluarkan definition daripada buku teks. Okay. So kalau ikutkan definition, jawapan dia akan jadi C lah. Suhu air akan sama dengan suhu suhu enjin. Okay. Okay. Dan soalan seterusnya saya serah pada panel. Okay, untuk soalan seterusnya, dia sama juga soalan konsep. First, korang tengok gambar tu. Oh, dah tahu dah. Ni sea breeze ni. Sebab ada matahari eh. Sea breeze berlaku waktu pagi. So, baca kat soalan. Why does the sea breeze phenomena occur? Okay, dia nak tanya pasal sea breeze. Okay, first korang kena tahu dulu konsep sea breeze ni dia berlaku sebab apa. Okay, sea breeze ni macam yang korang tahu, dia berlaku sebab water punya specific heat capacity lagi tinggi daripada darat. So bila tu berlaku, bila matahari panaskan bumi, darat ni akan cepat lagi cepat panas. So apa ni, air tu dia akan lambat panas sebab specific heat capacity dia tinggi. So bila korang baca kat sini, macam yang tips yang aku bagi tadi, minimize je mana yang tak berkaitan tu. So kita baca dulu A. Sea release heat faster than land. So, pembukaan masalah. Sebab apa dia kata sea release heat faster than land. Kalau dia release heat, maksudnya dia jadi lebih panas lah. So, salah. Sea breeze ni, laut tu lagi sejuk daripada darat. So, A tu pun masalah. Kita pergi pada B. B, sea has higher specific latent heat than land. So kat sini dia cakap jawapan dia macam mengelirukan. Macam korang betul eh, specific latent heat, macam betul macam salah. Tapi kalau korang faham betul-betul konsep dia, specific latent heat ni dia lebih spesifik. Dia ada mass kat situ, dia 1 kilogram. So kalau korang betul-betul faham, sebenarnya specific latent heat ni tak ada kaitan pun dengan fenomena ni. Sebab specific latent heat ni lebih spesifik lah. So kalau aku terus bangkah AB ni. So kita tengok C. C absorb more heat than land during daytime. Dia kata C ni serap lebih banyak haba. Pada logiknya kita fikir kalau dia serap lagi banyak haba, dia lagi panas lah. Tapi sea breeze ni laut yang sejuk. So salah lah. So pangkah. So ABC ni dah pangkah. Tak apa, kita baca juga B. Yang atas bulat. Okay, dia kata C has higher specific capacity than land. So betul lah. Sebab itu sebenarnya yang menyebabkan laut ni lebih sejuk daripada darat. Fenomena yang kita panggil sea breeze ni. So itulah jawapannya. Untuk soalan-soalan konsep ni, korang kalau boleh fahamkan konsep betul-betul lah. Jangan guna banyak masa kat sini, tapi nanti drag masa korang. Nanti soalan calculation tu yang lagi penting sini. Sebab itu korang kena faham konsep, korang kena pandai guna formula, korang kena pandai nak masukkan value yang dibagi tu. Itu lagi complicated. So untuk soalan yang konsep yang direct ni, kalau boleh minimiskan masa korang untuk jawab tu. Jadi saya nak tambah juga untuk soalan ni. Mungkin setengah pelajar dia terkeliru dengan konsep
spesifik latent heat dengan spesifik. Untuk yang spesifik heat capacity atau dalam bahasa Melayu dipanggil muatan haba tentu, yang mana adik-adik ingat kata kunci dia capacity ataupun muatan. Maksudnya untuk spesifik heat capacity, adik-adik cuma ingat banyak mana haba yang diperlukan untuk naikkan suhu. Tapi untuk spesifik latent heat, adik-adik ingat macam mana, banyak mana haba yang diperlukan untuk ubah keadaan jirim tu. Contohnya untuk spesifik latent heat bagi air ataupun liquid. Jadi berapa banyak haba yang diperlukan untuk ubah cecair daripada cecair kepada gas. So tu adalah spesifik latent heat lah. Dan untuk spesifik heat capacity, berapa banyak haba yang diperlukan untuk naikkan suhu air tu daripada 0 darjah kepada 1 darjah Celsius ataupun daripada 10 darjah Celsius kepada 20 darjah Celsius. Dan simbol dia pun harap-harap adik-adik ingatlah, sebab soalan macam ni pun penting juga, selalu ditanya. Yang mana simbol untuk specific heat capacity ialah C, iaitu dalam formula heat energy equal to MC delta. C tu specific heat capacity. Macam mana dengan specific latent heat pula? Yang tu untuk formula untuk Q equal to ML. Jadi specific heat, specific latent heat berbeza dia untuk ubah keadaan jirim. Jadi itu saja untuk next question. Ni last question untuk kata satu. Okay, untuk last question ni. Okay, jadi kalau adik-adik tengok soalan ni, tutup mata pun dah jawab ni. Easy sangat. Okay, sebab apa? Tengok dalam gambar tu pun dah tahu lah bentuk apa kan. Tapi yang ni kalau adik-adik tak macam paling kuat pun tak baca, paling lemah tu tak baca buku langsung, yang tu memang tak boleh nak jawab lah. Sekurang-kurangnya kalau adik-adik baca je buku teks tu, tengok dalam bab ni baca je buku teks, dah boleh jawab lah benda ni, sumpah. Okay, untuk soalan ni kita tengok satu-satu lah, kita tengok satu-satu jawapan. Okay, plane wave kalau batch saya dulu, plane wave ni tak pernah dengar ni. Plane wave ni macam kita orang belajar dulu dua wave je, iaitu transverse wave dengan longitudinal wave. Lagi satu tu electromagnetic lah, tapi tu bab lain lah. Okay, dan bab wave ni dua tu je yang belajar awal-awal. Okay, so memang plane wave ni bagi saya memang tu. Okay, yang kedua electromagnetic wave memang potong, sebab electromagnetic wave ni je seingat saya dia macam ada dua wave. Ada dua wave, iaitu elektrik satu dengan magnetic field satu. Dia perpendicular to each other kan. Okay, yang tu wave tu. Okay, tinggal dua ni, transverse wave dengan longitudinal wave. Okay, kalau adik-adik ingat konsep, berjawab lah. Transverse wave ni dia berlaku pada kebanyakan wave. Kebanyakan wave yang berlaku sekitar kita ni transverse. Kalau longitudinal ni, okay, longitudinal, dia akan berlaku, kalau saya belajar bab saya dulu, dia hanya berlaku pada bunyi, sound wave lah, sound wave. Longitudinal wave ni hanya ada pada satu je, iaitu sound wave. So, memang jawapan dia B lah, lagi satu. Sebab apa jawapan dia B? Sebab dia dia punya arah, dia punya amplitude dia tu adalah perpendicular to its direction. Maksudnya direction dia ke depan, tapi dia punya arah wave tu dia ke atas dan ke bawah. Tu maksudnya perpendicular. Okay, yang tu je untuk soalan ni. Okay, jadi selesai sudah untuk perbincangan bagi tips menjawab soalan bagi kertas 1. Seterusnya kita beralih pada agenda seterusnya, iaitu perbincangan bagi tips untuk kertas 2. Dan mungkin bagi pelajar sekalian, kertas 2 ni adalah kertas yang selain daripada kertas 1, kertas 2 adalah kertas yang agak mencabar, sebab kertas 2 ni banyak memerlukan cara untuk kita menulis ayat, menulis jawapan bagi kertas-kertas, bagi soalan-soalan tertentu. Dan soalan kertas 2 ni jugalah soalan yang mana perlukan jalan kira. Jadi terlebih dahulu saya ingin bertanya kepada dua orang panel, macam mana tips ataupun cara dua orang panel mengulang kaji bagi soalan kertas 2 ni masa SPM dahulu.
bagi saya tips yang paling saya buat ialah first korang kena buat banyak latihan lah. Itu lah tips saya. Apa-apa pun korang kena buat banyak latihan. So, tips yang kedua, korang kena highlight dia punya keyword-keyword dia. Supaya korang tak salah faham apa soalan yang minta sebenarnya. Highlight, baca semua petikan. Lepas tu highlight apa yang dia nak bagi tahu. Takut dia korang salah faham apa yang dia nak sebenarnya. Sebab saya dulu selalu juga macam tu. Dia minta lain, kau bagi lain. Jadi sebenarnya faham ni soalan tu. Tapi tapi adik-adik salah faham. So tak dia tak menjawab soalan lah maksudnya. So point saya kat sini, highlight dia punya keyword. Itu tips daripada saya. Okay, untuk bagi saya pula, just simple. Macam saudara Aiman Faris kata tadi, just highlight. Okay, just highlight keyword. Okay, dan untuk tips kertas tua ni, dia macam dia tak se spesifik macam biologi dan kimia. Dia macam jawapan dia perlu ringkas je. So just ambil kalau dalam study fizik ni, just untuk kertas tua, just ambil keyword-keyword yang penting je. Jangan ambil ayat full semua kecuali definition lah. Kalau definition memang kena ayat full, tapi kalau untuk soalan-soalan yang jenis macam tanya contoh soalan 2 dengan soalan 3 tu, okay, just ambil keyword-keyword je, ayat-ayat penting-penting je, jangan ambil full. Sebab itu akan membebankan lah. Walaupun dapat markah full, buang masa satu, banyak benda nak hafal satu. Yang tu je. Okay, jadi seterusnya kita akan lihat pada soalan yang terpapar pada skrin, iaitu contohnya di bahagian A, yang mana bahagian A markah dia adalah 60 markah dan soalan ni pun tak banyak je. Dan kalau tengok soalan-soalan ni pun jawapan dia pun ringkas-ringkas je. Maksudnya tak ada apa kita beri penerangan yang sangat panjang. Dan jika ada soalan pengiraan pun pengiraan yang pendek-pendek je. Contoh dekat soalan satu ni, saya bacakan soalan. Diagram 1 shows a lady spinning an iron ball tied to a string with force F to maintain its circular motion at uniform speed V. Jadi daripada ayat dalam soalan ni, adik-adik boleh tentukan soalan ni berkaitan dengan tajuk apa. Maksudnya dalam seni barat ni, adik-adik boleh tentukan tajuk apa yang kita belajar dalam soalan ni. Jadi bagi saya, tajuk ni adalah tajuk circular motion. Jadi untuk tajuk circular motion, adik-adik kena ingat apa konsep yang ada dalam tu. Contohnya konsep bagi angular velocity, angular displacement dan juga centripetal force. Jadi contohnya soalan 1A, ada boleh tengok dia kata dinamakan force F. Force F ni maksudnya force yang dekat string. Jadi adik-adik boleh ingat cara nak kenal force F tu, adik-adik kena ingat tajuk circular motion tu sendiri. Contoh jawapan dia centripetal force. Dan untuk soalan B, based on diagram 1, draw an arrow to show that the distance the direction of force F to the X on the string. Jadi kalau adik-adik ingat, konsep centripetal force ni dia sentiasa ke arah center. Jadi adik-adik cuma lukis je lah the ball tu, iron ball kepada center ni. Center ni lalu kat string. Dan untuk soalan kedua, state one factor that affects the speed V. Jadi untuk konsep centripetal force ni, adik-adik ingat semakin bertambah rate ataupun mass, semakin bertambah dia punya velocity. Yang tu yang mungkin adik-adik dah belajar lah. Cuma adik-adik cuma kena revise balik apa yang adik-adik belajar, dan adik-adik cuma kena aplikasikan balik dan tulis dalam soalan ni, dalam jalan jawapan soalan. Jadi kalau ikutkan, soalan section A ni boleh katakan senang lah. Dan jadi untuk seterusnya, kita move on ke soalan section B. Jadi saya jemputkan panel untuk terangkan soalan section B. Okay, untuk section B ni, okay, kalau kita tengoklah pada jawapan ni, tengok jawapan pun ringkas je. Tengok, dia cara menjawab fizik dengan cara menjawab biologi dengan kimia ni dia berbeza. Maksudnya, bagi saya, untuk subjek sains tulen ni memang fizik lah paling senang orang kata nak menjawab, sebab dalam bentuk poin pun dah dapat markah.
Dia tak perlu dah bentuk ASIC, dia macam tak perlulah nak buat penanda wacana apa kan. So just buat dah bentuk point, dah dapat markah. Okay. So soalan first tu, dia tanya, what is the meaning of power? Ha, yang ni, okay. Kalau saya ni suka memang formula memang yang, kalau formula yang senang-senang, saya akan auto melekat dalam kepala. Okay. So daripada formula tu, daripada formula tu kita dapat bawa keluar kita punya apa, definition contoh power kan. Power is the rate of work done. Okay, rate of work done ni maksud je formula dia work done over T lah, over T. Okay, kita tahu bila over T ni mesti ada rate masa. So just tambah rate je kat ayat tu. Contoh lah, rate of work done. Okay, so untuk soalan B, okay, dia suruh explain how is hot air is generated in circulate inside the air fryer kan. Okay, so yang ni kalau boleh ingat sebanyak, orang kata apa, ingat sebanyak yang mungkin lah konsep-konsep dia. Okay, kalau tak boleh banyak pun sikit, sebab janji kita cukupkan 4 point. Okay, 4 point. Kita tengok jawapan tu dah cukup dah 4 point, tapi saya pasti ada jawapan yang lebih lagi. Okay. Okay, so tips dia kat sini, kalau adik-adik macam tak yakin dengan point tu, point yang adik-adik tulis tu, okay, teruskan tambah point, sebab dia tak kira, dia macam apa, dia tak kira pada atas sampai bawah. Setu biar salah tengah-tengah tu, dia akan potong markah. Tak, dia akan pilih yang mana betul. Yang mana betul tu, dia akan tick. Yang mana salah, dia akan tinggal sekejap. Dia akan buang. Selagi tak cukup 4 tu, macam contoh, jawapan 8 tapi 3 je betul. Ha, 3 lah dapat markah. So kalau boleh, kalau lebihkan jawapan tu. Kalau tak boleh ingat 4 pun, kalau macam tak ingat pun, kalau saya dulu goreng lah. Tapi kalau boleh, fikir logik. Kalau tak boleh sangat, fikir logik je. Macam tu lah cara saya menjawab dulu. Okay. Okay, soalan seterusnya. Jadi untuk soalan yang section B dengan section C, mungkin agak famous lah di kalangan pelajar yang ambil fizik, di mana mesti akan ada soalan yang berkaitan dengan 4 jenis produk, dan disuruh kita pilih yang mana yang terbaik. Jadi untuk saudara Aiman Faris, macam mana saudara Aiman Faris jawab soalan yang berkaitan macam soalan yang ada 4 produk? Okay, untuk bagi saya lah, untuk part ni lah korang paling senang untuk goreng, untuk paling korang senang untuk skor, buat markah dia besar 10. Inilah peluang korang nak habis markah banyak-banyak. Okay, kita tengok. Dia nak, you are required to study characteristic of the air fryer shown in table 10. So explain the suitability of its characteristic and determine the most efficient air fryer. Okay, kita tengok dulu dia punya karakteristik satu-satu. Power kat situ dia bagi 1400 dengan 1500. Ada lagi 1400, 500, 300, 200. Ada banyak ah. So tips dia kat sini, kalau kalau karakteristik dia bagi nombor, korang jangan salin balik nombor tu. Untuk karakteristik korang kena sama ada high atau low. So macam yang korang, cikgu-cikgu korang ajar sebelum ni, kalau nak jawab soalan ni, buat kotak, 3 kolom. Satu tulis aspek, karakteristik dengan explanation. So untuk karakteristik yang first, power, jangan korang 400, 1500 ke apa. Korang cuma pilih high atau low. So untuk yang air fryer ni kena high power. Sebab ya, kita nak masak nak cepat. So perlu lah high power kan. So karakteristik kita boleh pilih high. Lepas tu explanation kita boleh pilih macam to produce more electrical energy ke, ataupun release more heat ke. Apa-apa yang terfikir dalam korang punya otak yang boleh goreng lah. Kenapa kita nak banyak power? Sebab nak masak cepat. Kena macam mana daripada high power tu dia boleh masak cepat, sebab
kalau high power dia boleh produce more electrical energy. Macam tu lah cara nak boring. Okay. Untuk karakteristik yang kedua, material yang digunakan. Material kat sini ada dua, sama ada guna iron atau nichrome. Seperti yang korang tahu, wire nichrome ni dia ada dia punya karakteristik dia, dia ada high resistivity. So bila high resistivity dia tinggi, dia akan produce high resistance lah. So kat sini air fryer ni kita nak dia panas. Bila nak panas, kita kena ada high resistance lah, supaya bila electrical energy terlalu, dia akan convert to heat energy. Sebab dia high resistance eh. So untuk wire ni, kita ke wire pula. Untuk material of heater ni, kita guna nichrome lah sebab dia high resistant. Bila high resistant, produce more heat. Macam tu lah. So untuk explanation tu, macam aku cakap dia, korang boleh pilih sama ada dia has high resistant ataupun produce more heat. Senang je explanation ni. Korang goreng je. Tutup mata je. Okay, untuk soalan seterusnya. Untuk karakteristik seterusnya, melting point. Ni sama kat macam tadi. Dia bagi nombor-nombor. Bila dia bagi nombor-nombor ni, korang jangan saling nombor-nombor dia. Nanti pemaksa terkejut. Korang pilih high atau low. Melting point ni, mesti lah kita nak high kan. Sebab kita tak nak kita punya air fryer tu cepat cair. So, boleh tahan lama. So, karakteristik kita pilih high. So, explanation kita pilih withstand high temperature. Ataupun bahasa Melayu, tahan suhu tinggi. Supaya not easy to melt. Not easy to broke down. Apa-apa lah korang boleh goreng. Okay, seterusnya electronic component. Electronic component ni dia ada dua, thermostat ataupun thermistor. Yang ni yang ni korang kena tahu sikit lah apa function thermostat ni. Thermostat ni dia macam switch juga lah. Dia boleh control heat tu, on off semua. So instead of thermistor, kita kena guna thermostat lah, supaya kita boleh control heat. Dia biasa soalan macam ni, dia akan ada 4 point, 4 karakteristik yang korang kena pilih. 3 daripada dia tu senang je, korang boleh boring macam tu je. Biasanya satu karakteristik je yang korang kena tahu sikit. Macam soalan ni, yang 3 atas tadi korang senang je nak boring. Cuma thermostat ni je yang korang kena tahu sikit apa benda tu. So paling kurang korang dapat 8 ke 10 sebanyak sikit markah tu. So berdasarkan apa yang kita pilih tadi, kita kena kena decide mana air fryer yang terbaik lah. So kalau kat sini, ya boleh kena decide. Explain the suitability of its characteristic, determine the most efficient air fryer lah. Dia suruh determine kan. So nichrome, lepas tu melting point height, thermostat. So kat sini yang paling ni X lah, air fryer X. So untuk reason tu, dia cakap give reason for your choice tu, korang saling je balik karakteristik yang korang tulis tu. Contohnya macam ni, the most suitable air fryer is X because has high power, lepas tu comma use nichrome material of heater. Korang saling je balik karakteristik dia tadi. Lepas tu titik. Lepas tu dapat 2 markah kat situ. Lepas tu dah full mark, 10 markah. Itulah saya nak hapus kat soalan ni. Senang je soalan ni. Clear dia soalan. Untuk last sekali, soalan biasa, soalan key mungkin berkaitan dengan soalan pengiraan, yang mana macam yang dua orang yang telah terangkan pada awal tadi, yang mana cara untuk kita jawab soalan pengiraan ni, first thing first, kita kena ingat, kita kena faham konsep dalam soalan ni. Contohnya soalan ni berkaitan dengan power ataupun dalam chapter yang kita belajar mungkin elektrik. Jadi cuba kita ingat semua formula-formula dalam elektrik. Contohnya formula V equal to IR, formula P equal to V darab I. Yang mana kita tahu P tu apa, V tu apa dan I tu apa. So bila kita ingat semua formula-formula ni ataupun faham,
cara nak guna, kita perlu jawab soalan D ni dengan senang. Sebab contoh D ni dia dah bagi. Kita tengok dia punya bagi, NF Raya has a specification of 240 volt, 1450 watt, and then suruh calculate. Calculate contoh D1, the current flow through the air fryer. Jadi nak jawab soalan ni, kita ambil dulu, extract information pada soalan ni. Contohnya 240 volt. Volt ni V dia kan. And then 1450 ni adalah power dia, iaitu power dalam unit watt. Jadi dia nak cari current. Kita pakai formula P equal to VI. Yang mana I equal to P divide dengan by, dia divide dengan V. So kalau tengok dekat jawapan ni, yang mana kita bahagikan power dengan volt, dan maka kita akan dapat nilai current dia, iaitu 6.04 ampere ataupun 6.042 ampere. Untuk bilangan apa ni, bilangan titik perpuluhan ni, ada-ada mungkin boleh tulis dalam 2 titik perpuluhan ataupun 3, bergantung pada jawapan adik-adik. Kalau contoh adik-adik dapat dalam 0.00 apa, cuba adik-adik buat dalam bentuk standard form. Contohnya 6 darab 10 kuasa negatif 3 contoh. Dan sama juga soalan 2 dengan soalan 3 Roman, yang mana formula yang cara untuk adik-adik jawab, adik-adik cuma kena applicationkan balik formula yang adik-adik faham dan formula yang adik-adik belajar. Soalan dia taklah yang tanya panjang sangat. Contoh paling panjang pun mungkin dalam 2 markah untuk satu soalan. Contoh soalan 2 dengan soalan 3 ni 2 markah untuk satu jalan kira, yang mana soalan 1 satu markah je. Kalau ikutkan macam senang lah, sebab tak banyak sangat dia punya komponen-komponen untuk kita kira. Dan saya rasa tu je lah untuk tips bagi soalan kertas 2. Jadi sebelum berakhirnya program ni, saya ingin menjemput dua orang panel untuk bagi kata-kata terakhir lah, ataupun kata-kata semangat untuk pelajar-pelajar SPM yang akan mengambil SPM tidak lama lagi untuk subjek fizik. Okay, untuk adik-adik yang akan mendukung SPM, okay, saya ucapkan semoga berjaya, good luck, bi taufiq wa najah pada semua. Kalau boleh jangan, sebenarnya kita tak ada alasan untuk tak study, alasan COVID, alasan duduk rumah, sebab sekarang ni teknologi makin canggih. So kena pandai-pandai cari alternatif untuk study, lah. Kalau korang study, suka study ramai-ramai, pakailah Discord ke Google Meet ke, sebab sekarang dah canggih. So memang tak ada alasan kalau korang tak study. So lagi satu, selagi mana tak masuk dewan peperiksaan, selagi itu ada masa untuk korang study. Okay, yang tu je pesanan daripada saya. Kalau korang nak pesanan daripada saya pula, saya simple je. Korang tengok tak anime One Punch Man? Okay. Saya tamat cakap, kalau korang ada masa nak bermalas-malasan, kenapa korang tak boleh nak workout ke untuk majukan diri sendiri? So apa yang korang boleh ambil daripada situ, kalau korang ada masa untuk main TikTok, untuk salahkan ni, salahkan tu, konten sana, konten sini, COVID bagai, kenapa korang tak study je? Di situ korang boleh majukan diri sendiri korang. Itu je lah pesanan. Good luck SPM. Jadi itu saja daripada kami. Saya mewakili pelajar asal sistem bagi kohort 4 dengan mengucapkan selamat berjaya kepada pelajar SPM tahun 2022, dan saya percaya anda semua boleh lakukan yang terbaik untuk subjek fizik dan juga subjek-subjek lain. Jadi itu saja. Terima kasih. Bermula 2022, syarat kemasukan ke Pusat Asas Sistem dibuka dengan lebih luas lagi kepada calon yang mengikuti KSSM di sekolah. Kami menyediakan laluan kepada semua calon lepasan SPM yang mengikuti pakej STEM A, STEM B dan juga calon daripada Sastera Ikhtisas dan Kemanusiaan. Jom kita lihat apakah syarat-syarat kemasukan. Berikut merupakan syarat am kemasukan ke program asisten. Pertama, calon mestilah warga negara Malaysia.
terbuka kepada semua calon bumi putera dan bukan bumi putera, anak negeri Sabah, anak negeri Sarawak dan orang asli Semenanjung. Berumur tidak melebihi 19 tahun pada 1 Januari tahun kemasukan. Kedua, calon lulus SPM dengan sekurang-kurangnya grade berikut. Grade C bagi Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris dan Sejarah, grade B bagi Matematik dan grade C bagi Matematik Tambahan. Seterusnya, bagi kategori yang pertama, calon yang mengikuti pakej STEM A mendapat sekurang-kurangnya grade C plus dalam mata pelajaran Biologi, Fizik dan Kimia. Bagi kategori kedua, iaitu pakej STEM B, calon mendapat sekurang-kurangnya grade C plus dalam mana-mana dua mata pelajaran sains tulis, Biologi, Fizik atau Kimia. Dan mendapat sekurang-kurangnya grade C plus bagi satu mata pelajaran elektif STEM, Sains Gunaan dan Teknologi atau mata pelajaran bukan elektif STEM, elektif sastera, iktisad dan kemanusiaan atau elektif pengajian Islam. Akhir sekali, Pusat Asasi STEM juga merupakan satu-satunya asasi sains di Malaysia yang memberi peluang kepada calon yang mengikuti pakej sastera, iktisad dan kemanusiaan. Syarat-syaratnya adalah calon mendapat grade A dalam mata pelajaran sains atau sains tambahan dan mendapat sekurang-kurangnya grade C plus bagi satu mata pelajaran elektif STEM sains gunaan dan teknologi atau elektif bukan STEM, elektif sastera, iktisad dan kemanusiaan atau elektif pengajian Islam. Berikut merupakan mata pelajaran elektif STEM, elektif sains gunaan dan teknologi. Manakala bagi elektif bukan STEM, berikut merupakan mata pelajaran bagi elektif sastera, iktisad dan kemanusiaan dan elektif pengajian Islam. Seiring menuju pembangunan negara, Universiti Malaysia Terengganu mengorak langkah menjadikan program asas sistem bagi memenuhi dan menyahut seruan kerajaan untuk menambah bilangan pelajar dalam aliran STEM. Jom sertai UMT.